بسم الله الرحمن الرحيم. حديث ينفق لفن وعن ابي سليمان خالد بن الوليد رضي الله عنه قال: لقد انقطعت في يدي يوم مؤته تسعه اسياف فما بقي في يدي الا صفيحه يمانيه رواه البخاري. dari Abi Sulaiman Khalid Ibn Al Walid radhiyallahu an. Katanya sesungguhnya telah patah pedang-pedang yang ada di tanganku pada hari peperangan Mu'tah. Sebanyak sembilan bilah pedang. Sehingga tidak ada pada aku malaikan pedang Yamaniyah, pedang yang dibuat dari negeri, negeri Yaman. Adih riwayat Al-Bukhari radhiyallahu an. Adih ini menceritakan kelebihan dan kepahlawanan Khalid bin Walid radhiyallahu an yang diberi gelaran oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Saifullah wa Saifur Rasul pedang Allah dan pedang rasulnya bukan sebarangan gelaran kerana ada kisahnya iaitu dalam peristiwa Mu'tah yang sangat dibanggakan oleh umat Islam dan menjadi kebanggaan berkhalid Ibnul Walid radhiyallahu an. Menceritakan iaitu lah peperangan yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikisahkan oleh Nabi secara mukjizat Mu'tah yang letaknya ribuan batu daripada Madinah. Tetapi Nabi sallallahu dinampakkan oleh Allah Taala. Menceritakan kepada sahabatnya apa yang berlaku di Mu'tah Peristiwa Mu'tah berlaku setelah utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam Al Harith bin Umair radhiyallahu an yang dihantar membawa surat kepada raja Busra di Syam seorang raja Arab yang menganut Kristian di bawah kerajaan Rom dihantar surat mengajak dia masuk Islam ataupun berdamai dengan Islam Surah itu dibawa oleh sahabat yang ditugaskan Al Harith bin Umair radhiyallahu an. Tiba-tiba setelah surah itu dibaca Al Harith dibunuh. Dibunuhnya utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana membunuh utusan dalam istilah hari ini membunuh duta. Membunuh diplomat. Membunuh orang yang dihantarkan oleh negara asing. Ini tidak boleh. Bukan saja sekarang Termasuk zaman dulu pun tak boleh Zaman sebelum Islam Dan ini dia akui oleh Islam Islam mengakui apa yang baik Utusan yang datang daripada negara asing Sama ada yang tetap seperti duta Dan pegawai-pegawainya Termasuklah utusan sementara Membawa surat, membawa mesej daripada negara dia Walaupun kita berperang dengan negara itu Tak boleh ambil kesempatan Tangkap utusan bunuh Ini salah Ada pun yang berlaku pada hari ini Pergi bom, kedutaan, bom Itu tak kerti bahasa Itu orang tak mengaji agama Dia berjihad Tapi tak mengaji hukum jihad Macam orang pergi ke Mekah Pergi ke Mekah Orang suruh melatar batu besar kering Dia melatar batu besar lengang Bahan paling orang pula Boleh dosa Boleh bala Bukannya boleh pahala nah, Ini dia kena faham Jadi apabila Utusan Nabi SAW Al-Harith bin Umar Telah dibunuh Maka Nabi SAW menghantar bala tentera Yang jumlahnya 3,000 anggota Untuk memerangi Busra bagi menghukum kerana dia membunuh utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Busra telah meminta bantuan daripada Raja Rom, Raja Bizantin. Dia duduk di bawah bawah jajahan takluk Bizantin. Maka dihantar bantuan tentera sehingga jumlahnya dicampur dengan kabilah-kabilah Arab Kristian. Ada Arab Kristian Sapu sama sekali dengan tentera Rom Jumlahnya 150 ribu Bagaimana 3 ribu tentera nak lawan 130 ribu Kelah seorang lawan berapa, berapa orang Seorang tentera berlawan berapa puluh orang ha? 3 ribu lawan 150 ribu Itu kedudukan tenteranya Apabila jumlah yang ramai dan Nabi telah menugahkan tiga orang per, penglima. Yang pertama Zaid bin Harisah radhiyallahu an anak angkat Nabi. Nabi kata Zaid jadi ketua. Kalau mati Zaid anak angkat dia Ja'far bin Abi Talib radhiyallahu an. Ya itulah sepupu dia Ja'far bin Abi Talib. Kalau mati Ja'far, Jaafar ni abang Sayyidina Ali. Kalau mati Ja'far, Abdullah bin Rawahah. Tiga orang. Penglima untuk mengetuai tentera yang jumlahnya 300. Allah bin Rawahah ialah seorang sahabat dari kalangan angsar. Daripada Madinah. Bila mereka berdepan dengan jumlah tentera yang terlalu ramai. Lalu mereka bermesyuarat. Bagaimana nak buat? Setelah bermesyuarat. Ada cadangan supaya berkhemah dulu jangan lawan lagi. Hamtu utusan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar bala tentera tambahan. Utusan alawan jumlah musuh yang besar ini. Tetapi Allah bin Rawahah berkata, "Tidakkah kita datang ke sini untuk memilih syahid? Memilih mati syahid?" Apa takut kata dia? Walaupun kita tiga Kita pilih untuk mati Bukan kita mari di sini Untuk mencari kelebihan syahid Lalu semua naik semangat belaka Maka berlakulah Pertempuran yang tidak seimbang Mula-mula Zaid bin Harisah Mati Mati Zaid Dan Nabi menceritakan kepada sahabatnya apa yang berlaku dalam keadaan Nabi sendiri menangis sedih menangis Zaid sudah mati kata Nabi sekarang tampil Ja'far bin Abi Talib lalu Ja'far mengambil bendera untuk memimpin tentera sekarang tangan Ja'far sebelah kanan putus Lalu Ja'far pegang tangan kiri berak. Pegang bendera. Putus tangan kiri. Lalu Ja'far memegang dengan kedua lengannya yang masih ada. Dan Ja'far juga syahid. Kemudian Abdullah bin Rawahah mengambil alih Abdullah bin Rawahah juga syahid. Lalu Rasulullah kata muncul sayfun min suyufillah. Daripada pedang daripada pedang-pedang Allah. Yaitu Al-Khalid bin Al-Walid an Mengambil alih. Dan beliau kata, Lantik, siapa jadi ketua? Lalu orang ramai kata, Mu lah jadi ketua. Mu, tak ada orang. Mu jadi ketua. Lalu Al Khalid tampil ke hadapan. Menunjukkan kepahlawanannya. Kepahlawanannya. Padahal dia baru saja masuk Islam. Baru masuk Islam Khalif bin ini menunjukkan kepahlawanannya dan beliau telah mengatur strategi perang yang luar biasa. Ada pasukan hadapan, pasukan tengah, sayap kanan, sayap kiri dan pasukan kaki di belakangnya. Dan beliau mengarahkan supaya bergilir-gilir. Yang belakang pergi ke depan, depan mari ke belakang, Setelah berperang hak depan pula, belakang pula, depan undur. Gang kiri pergi kanan, kanan pergi kiri. Berpusing-pusing. Ah, ha, satu taktik yang tidak dipahami oleh Rom. Satu cara yang luar biasa. Di mana apabila kuda-kuda ini bergilir-gilir menyebabkan debu naik ke langit. Debu naik ke langit. Jumlahnya 3,000 saja. Rum menganggap sudah tentu Mari bantuan Bantuan sudah sampai daripada Madinah, dia tak nampak Debu, dia tak nampak orang tula je Padahal orang tula je di makna Khalid Dalam keadaan Menyusun tentera Sehingga sembilan Dia sebut di sini ha? Sembilan pedang dia patah Tinggal satu pedang Saja, pedang Daripada Yaman yang agak tahan berpedang-pedang yang lain menunjukkan bagaimana kepahlawanan Khalid bin Al Walid radhiyallahu an dalam mempertahankan Islam ini bila tentera rum melihat keadaan-keadaan yang tak berhenti-henti macam gelombang padahal orang tulur saja lalu rum berundur lalu Khalid mengarahkan tentera Islam berundur dan berkhemah dan bergilir naik kuda bergilir supaya musuh tidak nampak mereka jumlahnya sedikit sehingga tentera Rom pulang melarikan diri dan Khalid membawa tentera Islam balik ke Madinah dengan selamat bila mereka sampai di Madinah mereka telah dimarah oleh orang-orang Madinah dimaki kerana mengapa balik Lalu Nabi kata mereka tidak balik dan mereka tidak berundur. Mereka berundur kerana untuk mengambil langkah yang berikutnya. Langkah yang berikut iaitu untuk lawan lagi. Bukan kita nak lawan kali ini, nak lawan pula. Dan memang Allah Ta'ala telah mentakdirkan Khalid bin al radhiyallahu RA. Adalah penglima Islam yang banyak terlibat di dalam menjatuhkan dua kuasa besar dunia. Parsi dan Rum Termasuk Rum Jatuh zaman Sayyidina Umar Walaupun Khalid dia pecat Oleh Sayyidina Umar Kerana Sayyidina Umar tidak puas hati Dengan Perangainya di masa peperangan Dengan orang murtad Dalam perangan Sayyidina Umar pecat Khalid suruh Abu Bakar pecat Abu Bakar tak pecat Bila Abu Bakar mati Sayyidina Umar jadi Khalifah Pecat Khalid Walaupun Khalid dia pecat Ambil ha, bila orang tanya apa perasaan dia Khalid mengatakan aku berjuang bukan kerana saya di Naumah. Aku berjuang kerana Allah bukan kerana saya di Naumah. Walaupun aku diturunkan pangkat menunjukkan keikhlasannya yang sangat tinggi. Ha, tinggi ikhlasnya dan Khalid ni mati sakit tidak mati di medan dalam perang. Dan ketika nak mati dia menangis. Dia sedih. Orang tanya mengapa mu menangis wahai Khalid? Tidakkah kamu berperang sejak zaman Nabi Zaman Abu Bakar Zaman Umar ha, Mengapa menangis Khalid berkata aku menangis Walaupun tubuh aku ni Penuh dengan parut luka Di medan perang Sejak zaman Nabi Zaman Abu Bakar Zaman Umar Aku bercita-cita untuk mati di medan perang Tapi aku mati di atas hamparan Hina Macam mati kambing Kata Khalid macam mati unta saja Bukan mati seorang pahlawan Mati di medan perang Ini kelebihan Khalid bin Al-Wadir Sehingga Imam Nawawi menyebut Di dalam kitabnya Riyadus Salihin Dan kuburnya ada di Dimash di Syria.